Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay, Datuk. Ya, kita bersama lagi Baik, dengan Datuk Fazila Kamsah. alhamdulillah. Dengan dalam sesi Mak Ayah tanya, JMFK jawab. Right. Okey. So Datuk, kita sekarang dalam masa PKP, kita rakam ni dalam masa PKP, jadi dia special sikit kan. So, Special. Kita gunakan teknologi sepenuhnya. ya betul. So kita special sikit sekarang. So sekarang ni Right. PKP ni memang banyak yang terkesan lah dengan mak bapak, mak ayah semua, dan ramai mak ayah yang terpaksa work from home. Betul tak? Dan Yes, right. ramai anak-anak dan mak bapak work from home dan school from home. Ya, betul. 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 Cucu Datuk macam mana? Dekat rumah. Itulah dia. Banyak main daripada belajar lah. Okey tu. Okey. So kita sambung terus, tak buang masa kita. Kita Ya, saya. persoalan yang pertama. Sebab sekarang ni PKP ni ramai di rumah. So masa di rumah ni mak bapak lah yang menjadi pendidik kepada anak-anak kan. So masa inilah juga mak bapak baru merasa nak mengajar anak-anak ni. So kalau sekarang memang kadang-kadang ada yang ada ramai apa semua kan. Dan kadang-kadang ni telatah anak-anak ni macam-macam. So kadang-kadang sukar mak bapak untuk mengawal emosi masa mendidik anak. Yalah tu. So bagaimana nak meningkatkan, ada soalan yang menanyakan bagaimana nak meningkatkan kesabaran untuk mak bapak mendidik anak. Okey. Itu soalan yang penting tu sebenarnya. Ya, baik. So memang mencabar ya, sebab ramai ayah yang cakap bisik kat saya, PM kat saya, PM tepi ke DM kat saya mengatakan bahawa memang dia lebih suka pergi kerja daripada duduk kat rumah sebab memang stres, memang tak sanggup ya. Kalau yang anak dah besar-besar tu ni anak yang daripada kecil ada, tadika ada, sekolah rendah ada, sekolah menengah ada, memang pening kepala. Ya, ada yang jadi Superman, ada yang jadi Tarzan, ada yang jadi Doraemon, macam-macam perangai. Jadi apa nak buat? So stres ataupun sebenarnya emosi seorang ayah atau ibu, emosi itu terletak di hati sebenarnya. Jadi kalau untuk mengawal emosi ibu bapa terutamanya dalam PKP dan mudah-mudahan dapat disambung selepas PKP nanti ialah tak dapat tidak, ni standard kata orang tu jawapan klise tapi memang penting. Cuci hati dulu. So mak ayah kena cuci hati, bila hati dah tenang, hati dah bersih, maka dapat mengawal emosi dengan lebih berkesan insya-Allah. Dan cuci hati dengan saya dah sebut banyak kali tapi ulanglah. Jangan bosan, jangan kecil hati. Solat taubat setiap malam, istighfar banyak-banyak, Quran jangan tinggal. So dalam PKP ni kita lebih ada masa untuk baca Quran. Pastikan tiap-tiap malam solat taubat, istighfar, duha, isyraq dan duha dapat kita lakukan. Kalau dulu duha mungkin 2 rakaat, kalang kabut, sekarang masa banyak kat rumah ya, sebab kita work from home, WFH ya. So kita dapat duha 8 rakaat. Bayangkan kalau mak ayah dapat solat duha 8 rakaat, kalau paling kurang pun 4 rakaat, dua-dua, maka akan lebih tenang. Satu. Yang kedua, tak dapat tidak. Ya, untuk ibu bapa tenang, kurang emosional dalam menangani karena anak-anak, mak ayah kena bukan buang stres. Semua orang yang normal ada stres, orang gila je tak ada stres. Jadi mak ayah kena kurangkan stres. Jadi ada masa exercise ya. Tak kisahlah di kawasan rumah kita, jangan sampai jogging di taman perumahan, kena tangkap. Sekarang kena tangkap ya. Jangan main-main ya. Akan dilepaskan 15 April. Saya nak cakap padan muka tak boleh juga sebab kadang kita yalah ya, masing-masing ada keperluan masing-masing. So kita kena exercise ya, kena kata orang tu ada regangan ya dan sebagainya, aktiviti yang biasa. Ya, itu satu. Dan mak ayah juga kena kurangkan stres dengan jaga diet. Masuklah kat rumah ni ya. Kat rumah ni kadang memang mudah sangat mata tu tengok makanan saja. So makan daging putih lebih dari daging merah. Daging putih tu ayam, ikan ni semua daging putih kurang stres. Daging merah, kambing, lembu dan sebagainya itu akan mudah menyebabkan kita irritable ikut kajian demi kajian ya. Jadi diet dan pastikan saya dah sebut banyak kali dulu, ulang balik. Pastikan masa perut kosong makan buah. Bila kita makan buah, vitamin C dalam buah-buahan akan mudah
dihadamkan dan dapat diserap vitamin C oleh darah membawa vitamin C ke otak, ya, maka dia akan menenangkan fikiran. Vitamin C ni bagus untuk kulit. Vitamin C juga boleh menenangkan fikiran. Jadi mak ayah kurang stres dalam menangani kerana anak-anak di rumah bila kita cuba nak mendidik, mengajar, ya, ataupun memberi arahan dan sebagainya. Okey, itu 2, kawal stres. Yang ketiganya, untuk mengawal emosi ibu bapa dalam mendidik anak, kena ada perbincangan dan kena ada negosiasi. Sebab kata Nabi SAW, Nabi bersabda, takkan rugi orang bermesyuarat. Jadi kena banyak mesyuarat, bincang. Okey, ya. So di rumah ni kadang-kadang kita punya emosi bukan sebab masa belajar, masa mendidik, tapi masa kegiatan-kegiatan lain. Contoh, ya, anak-anak makan tapi semua tinggalkan pinggan kat dapur untuk pembantu rumah atau mak ayah sendiri yang kena cuci. So kalau semua orang chip in, semua orang sama-sama mencuci, semua orang sama-sama mengemas meja makan, semua orang, jadi itu sebabnya bila mak ayah membuat peraturan dan undang-undang, kena dipraktekkan, kena dikuatkuasakan, kena diimplementasikan. Jadi kalau ini berlaku dan semua orang chip in, di samping kita meringankan beban semua pihak, kita juga mengajar tanggungjawab. Dulu masa anak sekolah, ya, masa mak ayah bekerja, mungkin yang jadi tugasan utama ialah pembantu rumah ataupun orang yang ibu yang full time kat rumah, ya, suri rumah semuanya kena buat majority of the job. Ya, sama ada memasak, mengemas, cuci pinggan, buang sampah, ni semua kadang tanggungjawab mak dibantu oleh sikit-sikit oleh anak dan ayah, tapi sebab sekarang semua kat rumah, jadi tanggungjawab itu kena diagih-agihkan. Tapi ini pun satu peluang, satu rahmat untuk mak ayah mendidik tanggungjawab, ya, toleransi dan kerjasama. So kena bincang dan negosiasi penting. Yang satu lagi perkara ialah ini dia. Ini pun satu perkara yang ramai orang tak perasan. Saya pun kadang tak perasan. Tapi bila seorang sahabat saya, dia orang India, dia tanya, kenapa saya di rumah dengan isteri saya dan anak selalu bertengkar, selalu bergaduh. Kat luar kita okey. Tapi kat rumah mudah gaduh. Pasal apa? Sebab tu saya pun tak tahu nak jawab. Saya kata, di rumah you apa warna yang paling banyak? Saya kata, oh, my wife punya sari 80-90% merah. Saya pun senyum. Oh, merah, ya. Now saya terkenang color therapy approach. Rupanya warna merah ialah warna panas. Warna merah ni kalau banyak sangat kat rumah, baik pakaian anak-anak, pakaian suami isteri atau mak ayah, ya, merah atau banyak dekor ataupun furniture, ya, peralatan perabot di rumah merah, langsir merah, kapet merah, sofa merah, memang mudah emosional, memang mudah kita terangsang irritable, mudah marah. Jadi ikut kajian yang saya buat dan kajian oleh pakar-pakar dalam bidang ini, rupanya kalau kita nak menenangkan jiwa mak ayah dan anak, maka suasana belajar ialah warna hijau kat dinding sangat sesuai, sejuk mata memandang. Kata ophthalmologist, pakar mata pun, warna hijau tenang dan warna kuning ceria. So mungkin tempat nak belajar, tempat nak ulang kaji, tempat nak revision, tempat nak buat online schooling ni, mungkin elok dihijaukan. Boleh, ni senang aja. Ya, kalau tak sempat nak cat, masa ketua keluarga boleh keluar cari wallpaper warna hijau. Senang cerita. Wallpaper untuk sebentar waktu lah. Sekarang senang aja. Dan ambil pokok-pokok yang menetabar, jangan ambil pokok pisang, pokok kelapa, ya, pokok-pokok kecil, ya, keladi apa nama, keladi air itu ke, ya, ataupun cactus ke, ini semua letak kat dalam. Yes. Jadi warna hijau, warna kuning menenangkan suasana. This is good for color therapy yang akan kurangkan stres untuk mak ayah dan anak-anak, ya. Lagipun kata pakar-pakar ini pun jarang saya sebut. Rupanya untuk tenangkan ibu bapa dan anak di rumah ni, bagus kalau letak pokok-pokok hidup di rumah, ya. Pokok-pokok dalam pasu kecil itu keliling rumah, masuk dalam rumah sekarang, sebab dia akan mengeluarkan oksigen. Sebab anak dah ramai dalam rumah. Mak ayah, anak-anak, ya. Jadi mungkin memanglah rumah kita buka tingkap, masalah oksigen tak ada. Tapi kalau oksigen yang fresh keluar daripada pokok-pokok ni di samping warna hijau itu akan menenangkan jiwa, insya-Allah. Ya, okey. Warna. Dan of course lah, di samping warna, pakaian ibu bapa di rumah, anak-anak juga akan mempengaruhi emosi. Ini part of color therapy. Color therapy, ya. Semua warna boleh. Sebab tapi warna kegemaran Nabi ialah hijau, putih, hitam, pink. Contoh, ya. Jadi kalau warna kuning, warna ceria. Warna biru muda, warna kasih sayang. Warna biru tua, merangsang effort ataupun kesungguhan, kerja kuat.
Warna brown, warna coklat, warna tenang, warna matang, warna sehat. Ini yang sebab saya pakai warna brown ya, dark brown dengan black sikit. So saya sengaja pakai supaya dapat ketenangan ya. Okey. So warna jadi kata pakar-pakar yang mengkaji untuk anak-anak yang belum besar lah, sekolah rendah ya, ataupun yang tadika, elak pakai warna merah. Satu, menyebabkan mereka irritable. Elak warna orange, menyebabkan mereka susah nak duduk diam. Ini untuk anak-anak yang sudah aktif. Yang sudah rancak, yang sudah memang laju, jadi mereka jadi hyperaktif sebab warna orange. Ini kajian ya oleh pediatrician satu dunia. Ini contoh, so warna pakaian pun akan mempengaruhi emosi mak bapak dan juga anak-anak waktu kita dalam proses mendidik di rumah ya, dalam PKP ini. Alhamdulillah ya. Okey. Kalau macam tu, kalau anak saya kecil lagi kan, dia suka pakai baju Superman ke apa tu, macam mana pula? It's okay. Okey lah tu. Kalau dia kecil, dia Superman, dia akan jadi aktif. Itulah. Tapi kalau dia sudah terlampau aktif, cari baju Superman yang warna biru. Jangan warna merah. Ya boleh adjust saja. Don't worry. Ya. Dan di samping warna tadi, saya pun tengok aromaterapi. Ini pun benda yang saya baru dapat ya, ingat balik. Sebab biarlah maklumlah kat rumahnya dah ramai, lepas tu kena exercise, bau peluh dan sebagainya. So aromaterapi juga akan mempengaruhi emosi penghuni dalam rumah itu. Sebabnya Nabi SAW menyuruh kita sunnah ya, kita pakai minyak wangi, minyak atar 5 kali sebelum solat. Sebelum solat saja disuruh pakai minyak wangi. Satu sunnah. Keduanya tenang. Jadi bila tenang lebih khusyuk. Ya, yang ketiganya memanglah supaya tidak orang kanan kiri kita terbau badan dan sebagainya. Jadi this is good for community lah. Jadi tapi dia punya fadilat ataupun rahsia dalam perfume itu ialah dia memberi ketenangan. Dan ikut kajian pakar-pakar psikologi pendidikan, bila anak-anak yang sedang belajar pakai perfume, cuma saya pesan pada semua pelajar yang saya sempat memberikan motivasi belajar, salah satu cara untuk mudah ingat, daya ingatan, mudah fokus, mudah faham ialah pakai minyak wangi. Sama ada bedak yang wangi atau minyak wangi masa nak belajar, duduk kat kerusi menghadap kiblat, senyum, doakan guru-guru, doa penerang hati, mula belajar. Tapi part of it is aromaterapi tadi, wangi. Dan ini ikut sunnah. So artinya kat bilik kita tu, mak ayah pastikanlah kita ikutlah ala kadar, ikut kemampuan dalam masa PKP ni, apa-apa kaedah yang mewangi. Jangan mak kata, kalau orang ada duit bolehlah beli perfume ke, kolon ke. Kat dua rumah tu ataupun rumah jiran, banyak pandan-pandan yang tak digunakan waktu PKP ni. Kereta saya tak boleh sangat ada perfume kuat, saya pening. So, saya pun berbantu akan ambil segenggam parlimen pandan, dia potong, diikat, letak dalam kereta saya. Wangi. Di samping wangi yang cantik, yang organik ya, so itu satu perkara yang sangat penting. So kita kena ingat sangat ni. So pandan boleh, kalau ada yang kita boleh beli pun boleh ya. Dan satu lagi untuk ketenangan dan terapi pada mak ayah dan anak-anak, sentuhanlah. Jangan lupa, soalnya bila Nabi pesan ya, bila Nabi memeluk anak-anak, jadi ada seorang sahabat kata, aku ada anak 10 orang, aku tak pernah peluk cium anak aku. Maka Nabi bersabda, barang siapa yang tidak mengasihi, tidak akan dikasihi. Jadi kalau kita peluk, cium, kalau sentuh aja, anak kita dah besar-besar, sentuh aja, lalu aja pegang bahu mereka, sentuh aja. Sentuhan ibu bapa akan menenangkan jiwa anak-anak yang disentuh, dan sentuhan mak bapak juga akan menyebabkan mak bapak jadi tenang. Mak bapak tenang ya, sebab sayang mengambil sayang, stres mengambil stres dan sebagainya ya. Dan yang paling penting ni dia ya, sangat penting. Mak ayah masa mendidik, masa menemankan anak mendidik, jangan rasa terpaksa. Aku nak tengok TV pun tak boleh. Aku nak tengok I can see your voice. I can see your voice. Kau main mak ayah sekarang ni. Aku nak tengok drama pukul 7 ya. 7 pelangi whatever lah ya. Jadi kalau mak ayah tak ikhlas dalam menemankan atau mendidik anak-anak, anak-anak akan jadi stres. Mak bapak adalah stres, anak-anak juga akan dapat stres. Jadi kena ikhlas ya.
dan kena sedikit banyak ya berkorbanlah demi anak-anak. Itu dia ya kaedah untuk dapat membawa ketenangan pada mak ayah dan juga anak-anak masa mendidik pesan-pesan dalam masa PKP ni ya, insya-Allah.